Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke satu-satunya rancangan ruang temu di saluran siar Saat ini ada rasa dan seperti biasa program ini kita akan bawakan tetamu-tetamu yang cukup-cukup istimewa Dan hari ini kami bersama dengan seorang legenda, Dato' M. Nasir uh, Kita akan uh, start from the basic question yang mana kita akan bertanyakan um, Nama penuh Dato' asal-usul, tarikh lahir dan... Siapakah Datuk sebelum menjadi seorang pelakon? Nama saya... Okey, kononnya saya ini dilahirkan pada tahun 57. Hmm, 57. 4 Julai 57 lah. Hmm. Pada tahun kemerdekaan masa itu. Hmm. Ya. Yeah. Jadi, umur uh, saya dah berapa sekarang? Hampir 66. Ah, ha, hampir. 66. Semua, <laughs> so, nama saya sebenarnya Muhammad Nasir bin Muhammad. Muhammad Nasir. Hmm. Jadi, kerana dulu orang punya nama lebih kurang macam inilah, Nasir, Ramli, hmm. apa semua kan. Betul. Jadi, tapi mesti ada sempena. Ah betul. Dia, kenapa, kenapa nama Nasir itu popular? Ah, <laughs> ah. Kerana Nasir itu popular kerana dulu ada satu figura popular, hmm. nama dia Presiden Nasir. Oh. <laughs> Presiden Nasir dari Egypt, daripada oh. Mesir. Ah. Oh. Jadi orang-orang Melayu kat sini Memang ambil sempena tu. Ambil sebenarnya dengan nama Aa, presiden itulah. Ah. Sebelum tu ada Najib. Ah, <laughs> sebelum tu lah. Ah, Najib. Aa, nama Najib. Mm -hmm. Anak dia namakan anaknya Najib. Mm -hmm. Jadi saya nama Nasir. Nasir. Baik. Jadi sebelum Datuk menjadi seorang pelakon eh secara khusus kita nak mm. nak sentuh Aa, sebelum menjadi seorang pelakon. Aa, siapa kita Sebelum jadi seorang pelakon uh, saya tak tahu saya saya tak kenal. Tak kenal. Tak kenal diri <laughs> sendiri maksudnya. <laughs> ya. Yeah. Sebab saya kira dah berlakon sejak saya ada. Oh okey <laughs> okay, saya faham saya faham. <laughs> okey. Okey jadi um, yeah. dalam pembikinan filem Kembar seniman Jalanan. Okeylah. Okey buat. Ah. Okay. Sebenarnya saya melukis dulu. Mungkin hmm. okay, saya bekerja sebagai pelukis, pelukis sepenuh masalah pelukis. Uh, masa lah, hmm, masa. Tapi bukan pelukis uh, bekerja dengan orang macam uh, pelukis, pelukis grafik atau hmm. ataupun pelukis komersial ni kan. Hmm. Tapi pelukis uh, seni halus uh, melukis, hmm. ha? melukis dan uh, melukis dan uh, jual lukisan untuk hidup hmm. uh, mengajar mengajar lukis melukis, oh, lukis. mengajar melukis. Itu, itu pekerjaan saya. Selepas saya sekolah dasar saya, sekolah menengah, oh. kemudian saya masuk ke sekolah uh, sambungan. Oh. Eh. Uh, tapi tak berapa lama kemudian saya masuk ke sekolah seni lukis. Oh. Saya, kemudian saya graduate dengan seni lukis, uh, sekolah seni lukis. Saya jadi pelukis sekejap. Oh tapi dalam pada masa melukis hmm. uh, melukis tu saya menceburkan diri dalam dalam dunia seni hmm. secara general lah. dalam penulisan uh, seni persembahan hmm. drama pentas teater apa semua dan macam pun musiclah tapi saya masa tu pelukis penuh masa sepenuh masa pelukis ah, ah, saya ingat datuk berapa tahun tak lama tak, tak tak berapa lama. Kerana saya diberi peluang untuk uh, a berlakon, uh -huh. berlakon pentas. Kerana saya masuk dalam apa satu persatuan uh, drama uh -huh. ni kan. Uh, dan uh, saya berlakon uh -huh. pentas. Dan dalam masa yang sama saya dapat peluang untuk menunjukkan bakat saya dalam bidang nyanyian. Uh -huh. ya. Dan penulisan lagu. Penulisan lagu, betul. Sama lah, masa dia sama. Masa itu datang serentak orang. lah. Oh. Oh. Okay. Jadi, kemudian uh, tujuan ke lakonan lah kan? Betul. Ya, ya. Jadi, untuk filem kemarin Seni Main Jalanan, macam mana tercetusnya idea untuk skrip filem itu sendiri? Macam mana di-approach? Saya ingat datuklah. lah. <laughs> Saya... Ini sikap saya saya just, bila saya nak buat saya buat aja, oh. uh, saya buat dia, saya buat mengikut naluri saya. Uh -huh. uh, saya kira saya ingat nak buat pembaruan. ke sekarang, waktu itu juga saya memang suka menonton filem, uh -huh. so, suka menonton filem. Jadi macam-macam filem saya tonton pada waktu sekarang saya tinggal uh, luar daripada rumah saya saya tinggal sendiri. Uh -huh. Pada waktu tu di di tengah-tengah kota di Singapura uh -huh. uh, saya selalu menonton filem. Ada filem baru saja saya menonton. Walaupun kalau ada duit lah. Uh, faham. <laughs> Jadi disebabkan itulah uh, Datuk memang film. suka nila yeah. maksudnya buat uh, skrip dan juga segalanya lah. Saya tahu tak, tak tahu lah. Saya suka uh. filem. Hmm. Saya suka filem. Tapi kerana uh, muzik telah memberi saya uh, peluang untuk ekspres. Uh, dalam uh, express bakat saya hmm. dalam dunia rakaman hmm. sebab just jadi seorang pemuzik aja tak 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 jadi apa-apa betul tetapi betul. kerana dapat peluang dalam dunia rakaman hmm. jadi jadi itu telah uh, membuat saya lebih berat pada muzik. Ah, kira, hmm. uh, kepada muzik a kira a priority kepada muzik ya jadi dalam duduk dunia lakonan ni sebab minat menonton wayang dan juga sebagainya ya yeah. okey baik yeah. Jadi dalam kemaruhan jalanan watak bujang atau pejabat ya. adalah cerminan Datuk di dalam filem adakah juga cerminan di luar filem Datuk? Uh, dari sudut ceritanya tidak tapi dari segi sikapnya ya dari, oh, dari segi sikapnya ah ha, sikapnya. Hmm. Kalau cerita tu ialah cerita biasalah kan. Hmm, hmm, hmm. Cerita cerita seorang budak kampung yang ha. <laughs> nak jadi nak jadi penyanyi uh -huh. pergi bandar dan uh, bergelumang dengan permasalahan hidup dia lah kan? Uh -huh. Secara spontan saja cerita tu bukan uh, nak katakan cerminan apa ni pemikiran saya ke uh, cerita tu sebenarnya uh, asal ceritanya memang saya yang buat. Baik tetapi kemudian screenplay-nya uh, ha. lakon layarnya ditulis oleh Nasir Nasir ha, Jani. Nasir Jani. Betul. Ya, diubah kita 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 bincang dan akhirnya uh, cerita itu ditulis Suni, apa ni screenplay-nya ditulis oleh Nasir Jani. Hmm. Ha. Jadi antara cabaran ketika itulah Datuk yang saya ingat ha. Datuk lah dari segi lakon layarnya bersama ha. dengan Abang Nasir Jani pada ketika itu ha. antara pengarah muda ya. zaman itu apa apa antara kekangan-kekangan kekangan, -kekangan? kekangan ni macam-macam semua sebab semua first timer hmm. Bagi pagi nasi jadi adalah uh, dia filem pertama dia ya, dia arahkan hmm. bagi saya adalah filem pertama yang saya lakonkan hmm. dan dengan muziknya sekali hmm. uh, segala-galanya pertama kali pertama kali tetapi yang ada yang yang ada menyatukan kita adalah semangat semangat pembaruan hmm. nak menciptakan sesuatu yang uh, melambangkan uh, pemikiran anak-anak bangsa ya, ya. pada waktu itu ya. okay. yang mungkin marah yang mungkin memberontak itu. marah ke uh, Ya, dia ada kritik lah. Hmm, lah hmm. mengkritik dalam masa yang sama kan. Jadi kalau kita lihat pada filem yang seterusnya iaitu Phenomena hmm. yang mana berlatar belakangkan musician juga kita hmm. dapat lihat kumpulan search waktu so, ketika hmm. itu hmm. Uh, nama yang sedang melonjak naik. Jadi um, penglibatan datuk bersama dengan kumpulan search hmm. juga bersama dengan Ramona hmm. dan diarahkan oleh Abang Aziz ketika itu. Mm -hmm. Jadi um, boleh Datuk kongsikan pengalaman antara antara yang manisnya, yang pahitnya. Manis dan pahit. Ya, manis dan pahit. Manis dan pahit Susah nak cerita kan. Mm. Yang manis lah yang manis <laughs> kita sebab penglibatan tu <laughs> mesti ialah sebab uh, waktu tu nama nama okay, ha. so, saya tengah naik. Okey, uh. Yeah. saya so, tengah naik. Ya. tengah naik dan pada waktu tu memang bila satu kumpulan ataupun artis hmm. Naik begitu besar adalah uh, pelibat filem punya idea untuk buat filem ke oh, apa-apalah kan? uh, ke musikal hmm. ke atau apa ke kemudian itulah idea dia, keluar ee uh, mula-mula cerita dia, hmm. dia nak buat cerita Isabella. Hai ah, Isabella okey. Uh, tapi Isabella tu tak boleh dibuat kerana rights cerita tu sudah diambil oleh Indonesia. Hmm. Ya. Uh, betul -betul. Uh, dia, dia kerana dia buat dulu. Ha, ah, dia buat dulu di sana. Hmm. So, inilah lahirlah fenomena gitu. Lah, fenomena. <laughs> fenomena. So Aziz Aziz buat tu hmm. Uh, screenplay dia ditulis oleh jenis, saya saya kena fikir ni ingat hmm. Uh. ingat nama dia. Dia dia dulu ada tahu tahu tak screenplay dia? Ingat tak? Uh, Zain Mahmud. Ah, Zain Mahmud. Ah, uh, Zain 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 Mahmud. Dia sebenarnya dia orang yang popular dalam drama. dia dia buat skrip drama apa semua tu. Tapi kalau kamu a uh, ada dah dah, dah dah umur pada pada tahun-tahun uh, awal uh, pada pada tahun-tahun 70-an. Uh -huh. Dah tahu besar. <laughs> dah boleh fikir kan. Uh, dia banyak buat drama. Betul. Yeah. Mawas, drama dia, Mawas. Apa nama drama dia yang paling popular ialah Atap Genting Atap Rembia. Tapi orang yang tengok drama-drama minggu ini dulu. Hmm, nah dulu kan. Lah. So, uh, dia buat skrip tu. Dan uh, skripnya sangat nipis begini. Oh, nipis? <laughs> nipis, ya? nipis je. Cerita yang dia buat. Cerita. Okay. Haa, uh, skrip, skrip. Skrip yang nipis begini. Uh, tapi saya tak tahulah kalau kalau memang skrip pada skrip filem pada waktu tu nipis macam itu sebab hmm. saya pun baru. <laughs> <laughs> Tapi sekarang ni saya tengok skrip tebal, tebal. -tebal. tebal <laughs> sekarang ni tebal tak leh nak apa tebal, tebal dengan arahan kamera apa semua hmm. kan. <coughs> sebuah kisah yang agak walaupun ia sebuah satu musical hmm. biasa dan saya pun bukan orang yang pertama yang dipikirkan untuk berlakon dalam cerita tu. Oh. Ha, saya dia diajak kemudian. Oh, faham. Mungkin mereka rasa saya sesuai bawa watak <laughs> sesuai. Ha, so, banyak filem tu di, di, dilakonkan di di, di, di Maram. Kata, eh, Maram. Ah, ialah di di, di, di Terengganu ha, kan? hmm. ha. Jadi menerusi filem ni juga uh, Datuk Terimaan Gurah Muzik Terbaik uh, dengan lagu terbaik Istana Menanti dengan Rahim Maruf. Mm -mm. Hmm. Di FFM 9 pada tahun 1991. Oh, okey. Oh, Insya-Allah. Macam oh, baik. Okey. 1991 91. <laughs> okey. Oh, okay. Syauq. Oh. Lakon dalam filem tu juga. Oh, dahsyat. Okey Datuk, um, ya. selain daripada maksudnya Datuk sebagai komposer penulis lagu juga sebagainya, lakon Datuk juga terlibat dalam pengubahan untuk uh, lagu filem serubung Ha macam mana Datuk boleh terlibat? Macam mana saya boleh terlibat? Ha ah, ingat tak mana? dengan uh, Suhaimi babo waktu tu. Saya dipanggil, dipanggil sentuh <laughs> dipanggil. <laughs> Saya dipanggil uh, dan uh, saya ndak melibatkan diri kerana saya rasa pengarahnya boleh menghasilkan sesuatu yang mm -hmm. baik kan. Mm Heeh. -hmm. Mm. Jadi sebelum tu memang Datuk dekat luar daripada filem hmm. dengan suami bapa pun memang pernah maksudnya berkawan rapat ke hmm, belum. Lah. Oh, belum. belum oh belum belum ya Datuk terima dengan hati yang terbuka lah waktu tu terbuka tu, tu terbuka tu tutup buka tutup <laughs> <laughs> maksudnya ada argument lah ada jugalah, ada jugalah. tapi uh, keseluruhannya tak tak okey hmm. uh, kena saya tahu kerja dia saya ikut hmm. kerja dia uh, Maksudnya Datuk tengok apa dekat saya, saya, saya ikut kerja dia kian lama. Oh, saya saya dah ikut faham. kerja dia. Okey. Okey. Faham. faham. Okey. Jadi Dan mungkin dalam, dia ha? kerja, ikut kerja saya. Dua-dua ikut, ah, ah, lah. ha. ikut kerja saya mungkin hmm. dia kata sesuai pada. Maksudnya Rasanya Datuk bukan memilih kepada yeah. uh, apa ke? Saya saya tak tahu bahawa saya ni pada waktu tu sudah menjadi macam seorang pelakon ke apa ke. Mm -hmm yang sedia untuk di di apa ditawarkan untuk berlakon <laughs> saya, sebab saya uh, masa itu saya masih lagi sangat aktif dalam bidang penulisan lagu dan hmm. buat album saya hmm. kan selalu buat album dan menyanyi apa semua kan uh, itu yang yang utama saya tapi Betul. saya tak tahu saya ni ada ada apa ni ada jiwa ke arah tu. Bukan ada jiwa Atuh. atas tu tapi a uh, masa masa orang melihat bahawa saya ah, okay. faham faham uh, saya boleh. Dah, disebabkan datuk sibuk dengan bahagian muzik dan juga sebagainya yeah. kan. Tapi saya suka dengan dunia ah. dunia dunia filem, dunia filem hmm. atau Lakon atau pentas ke apa saya suka. Uh, saya ikut dan sekarang saya terlibat. Heeh uh, untuk main saya macam pentas hmm. saya uh, banyak saya ikut banyak pentas persembahan pentas dan orang mungkin hairan kenapa saya ada dekat situ selalu bila ada persembahan pentas kenapa hmm. saya selalu, selalu menonton pentas tak, saya suka, suka pentas oh saya sebenarnya pentas. pentas lah, ha. lebih lebih dekat dengan kita eh lakonan pentas dunia pentas tu. Oh, Dunia pentas ada nah, pentas Okey Datuk menerusi filem balada uh, filem yang menyentuh uh, integriti dan juga maruah Uh, dalam diri dalam melakukan pekerjaan sebab kita tengok dalam filem tu uh, ada elemen-elemen jenayah uh, serba sedikit kan yeah. betul dengan Datuk uh, kita apa dengan scene kita cerita di bengkel tu kan ada di bengkel tu ada yang berlaku benda-benda uh, yang tak sepatutnya kan jadi um, boleh Datuk kongsikan sember sedikit watak desa tu dalam filem tu ha Itulah saya bukan uh, macam ada orang memang dia pelakon. Hmm. Uh -huh. Tapi saya pelakon sekali -sekali. Uh -huh. sekali. sekali. Tapi pada zaman waktu itu uh -huh. saya selalu dapat tawaran pelakon Jadi a uh, Azim Mahmud itu pun terlibat juga dalam oh. dalam tu. Dalam uh, balada. Ah uh, dalam balada dalam ada yang diarah di oleh Jinsan Sudin. Yes betul. Ya, Jinsan Sudin. Hmm. Namun uh, cerita tu atau uh, walaupun nama-nama uh, besar kat situ tapi dia tidak uh, dia tak berjaya sangat di pentas di uh, di panggung ya hmm. tak berjaya sangat di panggung uh, uh, Banyak banyak-banyak banyak sebablah hmm. tapi a uh, ada satu lagu yang jadi hit hmm. <laughs> yang saya buat untuk lagu uh, untuk uh, apa nama filem-filem tu hmm. Nama lagu dia Bonda. Yeah. Pada waktu itu juga saya buat album yang uh, bagi saya adalah satu titik tolak pada satu jenis muzik yang dipanggil muzik Nusantara. Okey. Oh, okay. Kan. Nusantara hmm. kita panggil muzik muzik Nusantara. Hmm. Uh, apa nama? Uh, so banyak juga benda yang berlaku pada hmm. pembikinan uh, filem tu. Tapi uh, saya nak tahu Datuk bila Datuk terlibat dalam sesebuah filem hmm. Datuk akan pilih uh, pilih uh, untuk penglibatan Datuk dalam sesebuah filem itu berdasarkan karya hmm. ataupun uh, berdasarkan naskah itu? Oh, uh, uh, Kadang-kadang dia uh. tidak macam gitu. Kita ni hmm. kat kat Malaysia ni belum ada belum dapat peluang untuk memilih maksudnya. Memilih. Ya. Yeah belum belum kita belum ada tapi mungkin sekarang dah dah boleh hmm. sekarang dah boleh tapi pada waktu itu, tak tak Sebab, ada pilihan cara uh, itu dia bergantung pada uh, rasa kita perlu buat ke tidak hmm. uh, perlu buat ke tidak bukan kira filem tu bagus ke karya tu bagus ke naskah tu bagus hmm. ke atau tak bagus hmm. atau setengah bagus <laughs> setengah bagus eh kita kita punya harap yang dia orang boleh buat bagus. Sebab oh. tak ada filem yang bagus dibuat. Okey. <laughs> Betul-betul. Ha, Saya jadi, setuju. Jadi harapan tu ada. Hmm. Harapan filem tu jadi bagus tu ada. Jadi apa saja yang datang uh, kita rasa oh boleh kerana kita ada pelakon yang suka berlakon dengan kita. Hmm. Uh, pelakon yang kita suka berlakon dengan kita. Uh, Uh, director yang buat tu mungkin kita dah biasa kita tak bukan dah biasa mungkin kita hormati dia ke uh -huh. ataupun uh, atau producer tu minta tolong ke apa uh -huh. okay, <laughs> minta faham. tolong uh -huh. uh, selalu kita terperangkap dalam situasi itu pada waktu itu. Uh -huh. Jadi uh, uh. situasi-situasi itulah yang membuatkan Datuk kita uh, apa, buat keputusan. Ya. Yeah keputusan aku bukan semestinya mesti macam uh -huh. orang ke tanya kenapa yang ambil susah kita nak jawab hmm. kenapa uh. kita ambil hmm. kenapa satu kita ambil kerana kerja betul kerana kerja kita nak buat kerja hmm. so jawapan yang satu, satu yang tepat tu tak ada tak ada pilihan tak ada pilihan okay. Cuma satu lagi persoalan bila hmm. pelibatan Datuk uh, dalam sebuah filem hmm. adanya lagu gubahan Datuk juga sendiri kan hmm. itu pun melalui uh, perjanjian bersama dengan produser ataupun tak juga sebab dia tahu dia orang tahu pasal <laughs> masa itu saya tulis buat banyak lagu dia ha, okay. jadi dia orang rasa okay, lagi, baik panggil dia jelah tulis lagu oh lagu filem tu kan ha, ha, ha. Hmm, jadi Datuk tulislah tulislah Berdasarkan, maksudnya Dato' tengok pada skrip dulu untuk layan ke ah, tak? Itu pun kadang-kadang tak, tak payah. Tak payah? Haa, tak payah. Anugerah eh. Haa, orang ah. kan <laughs> sebenarnya tidaklah orang tu kisah sangat lagu tu sesuai sama dengan... <laughs> kalau dengan filem kan. kan, kan. kan. Haa, ah, orang tak dengar pun mm -hmm. dia punya lirik tu. Tapi ah, kebanyakannya sesuai lah. Hmm. Ah, kita dah rasa benda tu sesuai. Faham, jadi bila lama-lama... Hmm. Tak lama-lamalah maksudnya masuk je lagu tu dalam sebuah filem hmm. akan dapat tangkap jiwa. Kan dia cakap pasal, pasal peluang tadi. Ha, ha, ha. Tak ada dia tak <laughs> ada peluang tu. Dia tak ada pilihan, tak ada pilihan. Tak, tak ada pilihan. Ha tak ada pilihan. Ha. Jadi ada peluang masuk je. Ya, kalau dunia dunia hiburan kita dah betul-betul profesional, eh hmm. ha, then benda tu akan berlaku. Kalau ha, tidak tak ada belum belum lagi eh. Hmm. Belum sampai masa lagi ke okay, baik. Datuk menerusi filem Simfoni Duniaku a hmm. uh, Datuk memegang watak sebagai buruh tani yang hmm. mengejar cinta eh <laughs> yang mana Datuk berlakon di bawah arahan a oleh uh, Ram Aziz Ata. Hmm. Jadi apa yang ketika itu yang Datuk melihat uh, maksudnya uh, orang kata apa pandangan lah ketika itu. Saya ingat situasi dia sama juga. Sama juga. Saya tak ada tak ada pilihan kerana <laughs> pertama Uh, saya ditawar untuk buat filem ni oleh seorang pembikin filem, uh, produs filem uh, Naga nama dia. Oh Naga. Naga negara jauh. Naga. Rajang. So uh, uh, dia pujuk lah, pujuk, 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 buat buat kemudian saya saya cakap director dia ialah Aziz. Aziz Sota Okey Kemudian uh, Saya minta dia kalau Saya boleh ada Campur tangan dalam Penceritaan hmm. dia apa semua kan Begitulah maksud, sebab, sebab saya, Maksudnya Maksudnya okey lah Maksudnya naga semua okey Dengan campur uh, tangan Tak tak tak, tak. Uh, Banyak banyak Ini tapi Punca dia adalah Dia pujuk saya Pujuk punya pujuk punya pujuk, pujuk ala sekali tadi <tuk>, <tuk>, tak ada pilihan jawapan ni tak dah ada pilihan okey eh, okey eh. <tuk>, okay. eh, okay, kemudian a uh, saya satu filem yang uh, Datuk berlakon dan juga Datuk mengarah iaitu eh, filem Merah <tuk>, okey jadi macam mana ah. perlibatan Datuk pula sebagai seorang pengarah ketika itu Pengarah tu bagi saya lumbrahlah sebab saya dah uh, lebih kurang faham faham Chạp. dengan uh, perfileman kan hmm. dari segi teknikal dari segi uh, apa nama falsafah di sebalik hmm. perfilman. Hmm. Uh, jadi uh, the step ataupun uh, tingkat yang seterusnya adalah mengarah. betul hmm. mengarah Dia hmm. macam balik pada mula saya bermula hmm. dalam dunia filem ni. Uh, kembara semen jalanan semasa kembara semen jalanan itu, Baik. saya buat dalam masa yang sama saya buat lagu-lagu untuk filem Film. filem apa nama Azura ya betul <laughs> filem Azura betul jadi saya nampak saya punya kerja ataupun kejayaan saya sebagai uh, pembikin seni ni kan dia sudah macam-macam hmm saya buat lagu untuk tu. Jadi bila saya uh, kerana saya suka buat banyak filem. Saya antar filem yang di dunia lah hmm. di dunia yang saya suka sekali ialah filem antaranya adalah uh, cerita Godfather, cerita cerita gangster, kemudian ada cerita Taxi Driver. Oh, Taxi Driver. Taxi Driver. Sebenarnya lakonan Robert De Niro kemain kan. Uh, dan uh, dia punya pendekatan tu semua dan uh, hasil uh, karya Martin Scorsese Scorsese uh, dan uh, Ford Coppola Francis Ford Coppola tu, saya sangat suka antara lain dah, mm -hmm. lain-lain pun saya suka juga uh, ada orang suka Spielberg apa, -apa mm -hmm. semua kan mm -hmm. saya suka Ford Coppola uh, Martin Scorsese Uh, ada beberapa filem yang saya menonton dia masuk dalam saya punya Menjenasi ah, Menjenasi dan tak boleh Keluar oh. lagi antara filem-filem uh, Midnight Cowboy hmm. Tahu Midnight Cowboy? Midnight Cowboy saya tak, tak tengok Tengok tak, tak Midnight Cowboy? Tak pernah tengok Kalau <laughs> orang kawan filem kau kena tahu benda itu Midnight Cowboy eh? <laughs> Midnight Cowboy Okay <laughs> Midnight Cowboy Schlesinger, director dia Okay There was Apa ni filem-filem tahun awal 80-an, 70-an. 70-an dan uh, saya pun tengok sekolah untuk menonton cerita Godfather, Godfather tu. Oh, okay. uh, kerana benda tu dah melekat dalam saya punya hmm. side, saya, okay. saya okay. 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 cuba nak buat filem okay. yang macam-macam gitulah. -macam Mesti hmm, tu yang keluar yang merah. Tu. Merah. <laughs> oh, sebab <laughs> ada Eddie Kennedy dengan senjata, <laughs> misterizmnya. Oh, misterizm, <laughs> <okay. Sturism>, apa <laughs> ni? Ya lah, tapi genai bukan genai setakat gangster. Seni, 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 dalam gangsterism ha. tu. Seni dalam gangster. Seni dia. Seni dia tu bukan uh, bukan apa orang kata kesan-kesan uh, aksi dia sangat. Tetapi dia punya seni gertak dia tu. Ha, faham? Ha. Olahan ke arah situ. Gertak tu. Ah kita tahu Kita tahu. Ah bau ni okey. Uh, berkenaan dengan uh, line up pelakon lah, kita cerita nampak. itu merah merah kita, oh, kita merah kita ada Awi oh itu pasal uh, di, di ditulis untuk Awi oh. uh, so dia, dia kita sekali ditulis untuk Awi maka line up pelakon tu tak di apa tak kita tak banyak fikir sangat sebab so, hmm. kita dah tulis kita dah bayangkan uh, Awi awi. Uh, awi macam ini a uh, Awi nak bawa watak yang tapi tak tak macam dia buat watak semilu dia lah. Ha. Ha. Memang khas di da, ditulis da, da, da. dah dibayangkan. Ah, ha, dan dibayangkan apa oh. yang Awi boleh buat lah. Ha. Ha. Maksudnya pemilihan ha. watak tu tak terlalu berat sangat untuk difikirkan. Tak, Memang tak, itu tulis tu, kita okay, tahu dah. ini, ha, ini, ha. Perjalanan ha? Ah, oh, okey. Jadi perjalanan ...film uh, filem uh, merah pada ketika ha. itu sepanjang Datuk mengarahkan. Um, apa antara yang Datuk rasa sampai hari ini yang Datuk rasa macam boleh diperbaiki mungkin untuk filem Merah ataupun itu adalah enough is enough itu soalan <laughs> itu soalan apa ni yang uh, sangat uh, bagus ataupun sangat menggetarkan uh, <laughs> sebab uh, semua karya saya tak tak pernah yang saya kata saya puas dengan dia. Okay. okay. Baik dia lagu ataupun buat filem ke apa, apa Jadi, tapi saya tahu bila dia cakap, okey, itu dah. Hmm. Itu okey. Pada waktu tu, pada waktu tu yang apa yang saya tahu. Mm hmm. Sekarang. Tapi lepas tu, <laughs> <Okay>. <laughs> tengok balik. Banyak benda yang boleh diimprove. Ha. Tapi kadang itu itu memang saya rasa ada pada pada semua hmm, betul. seniman. Betul. Semua seniman. Tapi uh, saya rasa tak payah. Kita buat benda lain. Ha, buat benda lain betul. Buat benda lain. Tak perlu nak remake. Tak payah. Tak ha, perlu, <laughs> tak payah. Kita buat benda lain dan kita perbaiki apa yang patut kita perbaiki. Bagaimana sambutan pula Datuk untuk filem? Alhamdulillah. Itu, itu satu filem yang saya buat duitlah. Hmm. Ha, saya buat duit. Ha. Berapa kan tu? Uh, okay, pada waktu tu dia tak adalah besar, hmm. besar sangat. Hmm. 8008 lapan juta 8 itu oh. dah zoti dah okay, oh, ah. banyak zaman hmm. tu okey banyak ah. hmm. okey tu hmm, kemudian kita nak pergi beralih kepada filem anime ah, okey kenapa merah saja yang betul? ah ha? lepas tu okey lepas tu kenapa tu saya entah apa berlaku kenapa saya merah saja banyak banyak pekerjaan lain dalam dunia muzik Sosan. ni dalam bidang muzik ni Sosan. nak Seba. buat nak buat Tinggal merancang aja, merancang nak buat. Hmm. Tak buat. -buat. <laughs> merancang dia tak buat-buat. Maksudnya adalah dah rancangan tu memang banyak. Oh. Rancangan tu memang banyak. Ada tak Datuk dah buat skrip tapi tak disentuh pun lagi? Skrip filem-filem. Ada uh, ada banyak. Banyak. Ha, uh, beberapa skrip saya dah buat. Hmm, masya-Allah. Ah, hmm. Tapi ada yang saya buat. Ada yang buat. Filem apa nama Adu Saleha. Setengah, ah, jalan. setengah jalan. Setengah jalan. Ah, tak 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 dapat dikeluarkan belum sebab belum habis. Belum <laughs> tak habis. habis lah. Ah, belum habis. Belum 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 siap tapi masalah. Hmm, faham. Duit duit ada, <laughs> duit <dah> habis. Sebab <laughs> so, saya dah dah shifting dah. Dah dah separuh dah. Dah berjalan dah. Ya, ya, ya. Ya. Yeah. Ya waktu uh, tu memang kita tahu uh, dari segi marketingnya orang nak tengok Mawi berlakon dan yeah, juga sebagainya zaman tu dengan lagunya tengah hit yeah, yeah, time yeah. tu. Dia buatlah lah, itu uh -huh. yang kita nak tahu tu. Itu kerana itulah dia. Kerana nak buat benda tu sangat sempurna dia menjadi hmm. pelahan. Ha, dia menjadi pelahan menjadi pelahan. Terlalu terperinci hmm. nak ditengok hmm. satu persatu. Akhirnya keuangan. okey. Uh, pelibatan Datuk uh, menerusi filem animasi Putih yang buat pertama kali Datuk menjadi pelakon VO ataupun yo, yo. suara latar belakang Ah uh, yeah. jadi apa perbezaan uh, Datuk berlakon di set uh, dan juga di belakang kalau uh, secara umum Genrenya memang di set tu kita turun VO tu di belakang hanya melihat pada skrin. Jadi perasaan Datuk bila terlibat dalam filem animasi nak menyampaikan nak melontarkan uh, kita, apa jiwa tu kita kita just perlu perlu ada banyak angangan perlu angangan. banyak angangan. Ang -angan. perlu banyak bayangan hmm. membayangkan situasi itu bagaimana apa semua uh, uh, film Indo itu, itu dia buat uh, suaranya dulu. Hmm. Uh -huh. uh, ada orang kita hmm dengan nah, dia iya. punya gambar sudah dah siap boleh kita dap kan mm. tapi tak ni suaranya dulu kemudian baru dibuat gambar dia baru buat animasi dia so jadi macam kita berlakon dalam drama radio gitulah faham ha, kita kita kena bayangkan situasi dia macam, macam mana karakter mm. kita watak kita kita kena bayangkan betul-betul macam mana mm. ya hmm. faham jadi datuk em um, arakah datuk sampai akan mengarahkan kembali filem filem setelah ya mungkin mungkin ya, ya. bergenre macam mana tu agak-agak genre dia oh, genre macam mana macam-macam macam-macam lah mungkin yang skrip-skrip yang dah sedia hmm. ada mungkin macam akan -macam. akan olah macam, -macam. semua kan saya suka yang saya suka hmm. yang saya suka genre drama sebenarnya oh. drama uh, kemudian drama ya yeah, genre genre drama gangster ah, okey saya suka ah. uh, yang adventure sikit mungkin adventure the yeah. yeah, genre adventure saya suka Zona... Uh, genre comment commentary sosial Komentari sosial ah okay, uh, commentary sosial lebih kepada permasalahan-permasalahan sosial uh, kan yeah. portray kan dalam filem ni. Mm -hmm. musical musical oh mm. Zona musical komedi pun saya suka ya yeah. oh ada sikit kedia? Okey, Datuk, uh, filem Puteri Gunung Ledang watak yang dibawakan uh, Datuk adalah uh, hantuah. Jadi, uh, ini kata apa meninggalkan kesan yang sangat mendalamlah kepada penonton baik juga Datuk yang mana orang kata apa, pengalaman berlatih silat lepas tu kata cara-cara pergerakan tubuh badan hmm. untuk membawakan watak itu lebih nampak realistik pada ketika ke ke itu kan ya. jadi um, mungkin Datuk boleh sharekan sikit antara pengalaman di sebalik pembikinan filem Puteri Gunung Ledang. Jadi uh, saya dapat peluang untuk untuk berlakon hmm. dalam cerita itu oleh produser dia be lah. hmm. produser. Kemudian apa bahan apa apa cara saya nak tahu macam mana nak buat benda ni. Hmm. Nak Sudah so, saya dah tengok semua kemudian semua saya dah refer pada banyak bahan-bahan uh, seperti filem-filem lama eh uh, cerita teks-teks uh, yang apa nama tentang tentang orang tua uh -huh. dan bagaimana sebenarnya keadaan eh uh, kononnya pada zaman tu uh -huh. tahun itu macam mana orang berfikir pada waktu tu macam uh -huh. mana orang mannerisme orang manneris mannerisme uh -huh. orang bahannya pun tak cukup sebenarnya betul. nak, nak tahu tapi uh, kita bayangkan sebab jadi kita punya lesen lesen seni ini kita dah kita ada <laughs> pasal betul. ni filemnya ni bukan realisma betul. Uh, bukan filem yang sekarang filem sekarang yang di mana orang mahu tahu macam mana cara dia hmm. ataupun watak orang tu macam ini macam tapi pada orang tua tu orang orang tak tahu betul orang tak tahu macam mana watak dia sebenarnya betul. tapi orang boleh bayangkanlah Bayangkan begini-begini Orang Melayu macam Orang Melayu pada waktu tu macam gini Gaya dia orang hmm. Pemikiran dia orang macam gini uh, Habis dia punya Orang-orang uh, yang punya jiwa pahlawan ni Macam gini gaya dia hmm. Tapi kemudian kita ada apa dia panggil Style dalam filem Style hmm. Style lakonan-lakonan sekarang ni Ya hmm. yeah, betul dalam filem uh, style dalam filem ni dia dia ber, mana yang kita pilih tu pulang pada kita mana kita rasa kita boleh pilih kalau kita dulu kita tengok piramli berlakon ang tuah macam gini gaya dia ha betul <tuh> style tapi adakah pun. macam gitu mm -hmm. tak ada macam gitu sebab orang dulu mungkin fikir, pemikiran orang lain mm -hmm. tapi pemikiran tu sebenarnya datang daripada apa ni screenplay dia sebenarnya kita ikut screenplay dia mana penulis screenplay dia Penulis lakon layar dia Berfikir macam itu Kita cuba nak uh, Nak, nak nyata, nyatakan nah, nyata. uh, Nak nyatakan apa yang dia fikirkan Bukan semestinya Semestinya Yang nyata Orang-orang dulu macam itu tak Tak macam itu Sebab kita screenplay dia kita, Kita nak Jadi kita cubalah nyatakan dalam dengan ekspresikan dalam lakonan kan. Dengan pengetahuan kita tentang tentang watak itu atau H -h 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 -h. tentang cerita itu, saya tak tahu. Saya tak tahu semuanya. Saya tak tahu ceritanya. Saya adalah Hang Tuah. Saya tak tahu cerita Hang Tuah macam mana. Bila saya dah buat, baru benda tu berlaku. <laughs> <sedujuk> <coughs> Kalau saya tahu, saya... Oh, Baiklah, kita, jadi, kita jadi pelakon kita lakonkan balik. Ha betul. Jadi kita kita buat sikap tak tahu. Untuk kita ambil input daripada orang untuk kita masuk Kita tak tahu. Sekeliling. Kita tak tahu kita just buat. Tapi a uh, okeylah macam kita tengok mannerisma-mannerisma pahlawan tu memang ada memang begitulah. Kan hmm. pahlawan berjalan macam mana? Nah. <laughs> mana kita nak tahu? Kita tak tahu. Ah <laughs> uh, tapi kalau orang yang dah biasa belajar silat hmm. Dia adalah cara berjalan dia ha, betul, kan Betul, betul. Ha, ha. ha, Jadi dalam lakonan tu Yang latihan silat dan juga sebagainya ni Berapa lama Dato' uh, Untuk polishkan balik silat Skill silat uh, Dato' punya ha, Aduh lama jugalah Lama juga hmm. tapi itu dipanggil koreograf, koreografi. Ha. Jadi, Jadi tak ada masalah sangat lah. Pelakon. Haa <laughs> Bukan betul-betul <laughs> punya dia kan. Pelakon. Jadi kita nak, kita, kita buat sedaya upaya hmm. uh, untuk dia terlihat uh, natural. Haa hmm. haa. Natural. Dan kita mesti nak tahu apa itu natural hmm. Dalam, hmm. dalam, dalam, dalam uh, persembahan yang seperti itu kan apa itu natural so kita nak kena tahu tu lah kalau kita dah tahu tu baru kita boleh buat hmm. Hmm. banyak nak kena tahu lah dari pelbagai yeah. sudut tu kan hmm. okay, baik Datuk. macam, Rik. macam ha. je lah kalau kita tengok cerita-cerita Cina hmm. Oh, dia mesti lah. Oh, bro, bro. Tapi kita nampak banyak banyak benda yang tak natural kan. Kadang-kadang hmm. dibuat, dilepaskan dalam filem hmm. untuk ada kesan apa ni dia panggil kesan drama kesan drama betul kesan betul. betul kesan drama tu nak bagi ialah penonton nakkan drama ni ya, lah kesan segi drama ya, kan drama benda tak logik tapi ber, tapi berjaya atau tidak itu terpulang pada apa dah jadi pada ha. filem tu dan kesan pada pada pendapat penontonlah penonton, lah. ha, ha, penonton. penerimaan ha, ya. penonton jadi uh, Datuk berkenaan dengan filem Imam Hmm. menghayati naskah Imam Karya Sastrawan Negara Abdullah Hussein dan mendalami watak Haji Mihat. Ya. Okay. Jadi macam mana Datuk uh, research untuk dapatkan watak itu sendiri nak okay. memegang memegangkan. So, so, tadi balik tadi kita cakap ha, pasal ah, okay. tentang tua kan. Ah ha, tentu okey. So semua saya bergantung kepada uh, banyak saya bergantung kepada screenplay itu. Mhm. Uh -huh. Jadi ini pun gitu juga saya ambil sikap bergantung pada screenplay itu bukan hmm. daripada buku yang diciptakan okey dia berdasarkan dia diilhamkan daripada buku uh -huh. yang di, dihasilkan oleh uh, Abdul Hussein eh. Uh -huh. uh, tetapi saya berdasarkan daripada imaginasi penulis screenplay hmm. Uh -huh. Mio sendirilah uh -huh. Mio sendiri jadi interpretasi saya lah uh -huh. mungkin dia cakap lain kan uh -huh. mungkin dia lain tapi interpretasi saya dan uh, uh, Jadi Lebih kepada uh, Screenplay uh, Dan saya melihat bapak saya Bapak saya Hidup pada Bapak saya ni orang ke Orang masjid lah hmm. Orang masjid Yang di Imam juga uh, Hidup pada zaman Cerita ni dituliskan cerita ni ditulis untuk zaman, zaman kerana uh, dasarkan daripada zaman tu oh. tahun tahun-tahun oh. uh, itulah tu lah tahun uh, 50 antara kan? antara enam puluhan kan? sampai ke ke awal enam jadi datuk melihat dengan mata sendiri hmm. hmm. bagaimana ayah uh, mannerism orang tu pemikiran hmm. orang tu pada waktu tu ya yeah. uh, jadi itu saya punya bahan untuk untuk uh, research uh, uh re reference saya. Okey. Dat Datuk bila sekarang ni kalau Datuk uh, tonton kembali filem lakonan hmm. Datuk lah kan. Hmm. Apa perasaan Datuk sebenarnya? Tengok balik filem merah. Saya tengok. tak boleh tengok saya sendiri. <laughs> saya menyanyi pun saya tak boleh tengok. Oh, Datuk tak boleh. Tengok dengar pun tak boleh. Tak boleh. Sebab apa tu? Tak tahu. <laughs> saya tak tahu. <laughs> saya tak boleh. Saya segan nak tengok diri saya. Saya segan tengok. Dia. Ramailah yang uh, bercakap perkara yang sama. Bila <laughs> saya tanya, oh tak boleh tengok di sini. Kenapa takut ada kekurangan ke macam mana tu? Ketidakpuas lah. hatian ke macam mana? Ter terperanjat lah. Terperanjat. <laughs> <laughs> terperanjat, yang, terperanjat yang diri itu macam itu. <laughs> Okey, jadi uh, dia memang tak tonton baliklah filem-filem dulu-dulu. Ni yang tonton, tonton, tonton. Tonton, cuma... tapi tak apa ni, taklah begitu apa? Macam nak tengok sangat tak ada. Uh, sekali lalu uh, ada ada tengok. Okay. Ada tengok. Ada. ada mesti tengoklah. Mesti tengok. tengok. Eh. Tapi tak boleh tengok dengan orang. Oh. <laughs> Filem yang Datuk tengok Uh, habis memang daripada mula sampai habis filem apa yang yang datuk lakon eh semua semua semua? Ha, semua, ha. semua Semua. so datuk kena tengok sorang-sorang jelah <laughs> tak boleh orang lain lah. ada juga ada juga <laughs> dia. dia selalu gini kan kita okeylah kita ni memang dah ada nama lah dekat ni hmm, lah dari legend negara kita ni ha. kan so kita ni mangsa je. apa tahu kalau kita pergi mana-mana kalau kita pergi restoran ke apa hmm ada muzik kan hmm. yang dia boleh oh, main okay. kan Faham. nanti pergi saja <laughs> dia main lagu kita ah, <laughs> wajib tu wajib atau ah, okay. pada hari raya ah. okey kita pergi rumah orang tu ah. kemudian tiba-tiba TV oh ada <laughs> ada <adik>. filem kita <laughs> betul betul, betul. betul, betul. Itu macam itu mana? memang kita kita akan selalu perasan tu time raya kan Station <laughs> TV akan mainkan balik filem dulu ada filem kita pula <laughs> ha? aduh dengan lagu apa nak cakap pun <laughs> tak tahu <laughs> saya faham perasaan tu yeah. saya faham perasaan tu yeah. tapi kalau saya sebangga tu saya bangga tu yeah. hari raya tu satu hari kan ada nah. orang buat peredikan dua hari tiga ah. hari ah uh, ramai mai jelah datuk tahu kan datuk sri tahu kisah. kan? Kisah, tapi <laughs> tapi selalu berlaku selalu hmm. selalu sangat selalu sangat selalu sangat hmm. sampai dah tak selesa ke macam mana tu tak boleh dah, dah tak boleh nak pergi lah. Ya? Tak, nanti kita nak explain dengan dia lagi pula. Ha, betul juga. <laughs> kita nak terangkan dia oh, orang begini, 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 oh, begini, begini. Aduh. Ha, banyak pula nak kena bercerita pula oh, nanti. Ya. Oh. Eh. Betul juga tu. Kawan rapat kita mesti tak tak bagus. Hmm. Tak guna tengok <laughs> <Memang> kita. Memang <laughs> confirm. Sebab dia dah kenal kita. Betul, betul. betul. Setuju. Okey Datuk, uh. Uh, melalui platform SIA yang kita yeah. uh, wujudkan yeah. um, untuk arkaifkan balik filem-filem dulu kan uh. Jadi apa pandangan Datuk uh, melalui usaha kami untuk menghidupkan kembali filem-filem yang ada? That's good. Arkaif ni satu kerja yang sangat uh, di-demanding eh? mm -hmm. uh, Archiving adalah kelemahan kita sebenarnya Betul kelemahan bangsa kita akan betul archiving. Sangat setuju. Aa. Terutama di Malaysia ni. <laughs> so, baguslah kalau you buat ni. Tapi biar bila archive tu, biar fact tu betul. Hmm. Aa. Nanti you archive benda yang tak fact. Betul lah. Aa, dah, jadi, dah jadi sejarah pula. <laughs> Apa <Aa. laughs> Kan? Ha. Takut betul-betul kau. tu. Dan uh, sebagai seorang penyiat seni, yang cukup lama dalam bidang ni tu eh. Nasihat Datuk lah untuk hmm. mereka yang yang dah pun terlibat dalam industri seni uh, secara langsung ataupun tidak langsung ataupun yang belum lagi melibatkan diri apa antara kod daripada Datuk yang Datuk boleh bagikan kepada mereka kata-kata Datuk lah Nasihat Nasihat ataupun so, Saya tak level saya ni pun saya tak tahu boleh beri nasihat ke tidak so, sebab sangat nasihat ni sangat Merbahaya Membahaya. Kadang-kadang orang orang kadang-kadang orang pegang tu. Kadang-kadang orang kadang-kadang nasihat tu salah. Sebab saya sendiri tak ada nasihat pun. Saya saya jadi begini pun tanpa ada nasihat daripada sesiapa pun. Okay. Dalam bidang seni. Okey. I mean, orang luar bidang seni je lah ada. Min <laughs> bapa saya ke, mak saya ke. Tetapi dalam bidang seninya Siapa yang nasihat saya untuk tak ada oh, Tak ada Jadi nasihatnya Tiada buat anda Tak ada nasihat Dia kena buat First kali Percaya dengan apa yang Buat tu Percaya dengan Apa yang kita buat tu Dan berusaha lah Sungguh-sungguh Apa-apa hmm. bidang Sekalipun yeah. Jadi uh, Saya mewakili Pihak SIA Dato' uh, Mengucapkan Ribuan terima kasih Sebab sudi hadir Bersama hmm dengan kami hari ini dalam uh, ruang temu yang mana kita bertemu <laughs> dan juga jutaan ribuan million terima kasih kerana telah mewarnai industri filem negara telah menghiburkan kami daripada dulu sampai sekarang ni dengan film-film datuk dengan lagu-lagu datuk. <laughs> terima kasih banyak. Sama-sama. Allah akbar. Allah akbar. Ye.